Assalamualaikum. Apa khabar semua? Anda sedang bersama Ati di channel Meremang. Bagaimanakah perasaan anda jika anda melihat sosok tubuh yang berbalut kain kafan tidur di sebelah anda? Pasti meremang, kan? Kali ini Ati akan menceritakan kisah diganggu makhluk pocong. Bagi anda yang lemah semangat dan tidak suka pada visual image seram, anda boleh saja mendengarkan kisah ini tanpa menonton visual image yang Ati sertakan di konten kali ini. Tapi pada yang suka kepada image jump scare, diharap anda terhibur. Ati sangat berharap anda setia bersama Ati di sepanjang episod kali ini. Sebelum itu, marilah kita sama-sama membaca doa agar kita terlindung dari segala kejahatan dan gangguan, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan makhluknya. Baiklah, kisah kali ini diceritakan oleh seorang pelajar dari Malaysia. Dia ingin dikenali sebagai Jamal. Pada beberapa tahun yang lalu, semasa musim cuti, sepupu Jamal dari Singapura telah datang bercuti ke rumah Jamal. Jamal dan sepupunya memang sangat rapat. Kadang-kadang Jamal yang akan ke Singapura untuk melawat sepupunya. Jamal pun mengajak sepupunya keliling kampung dan bersiar-siar di tempatnya. Sepupu Jamal merasa sangat seronok. Diam tak diam, jam sudah menunjukkan pukul 10 malam. Mereka pun singgah di sebuah warung untuk minum sebelum berniat untuk pulang ke rumah. Setelah minum dan berbual, mereka pun menuju ke motosikal Jamal. Ketika itu sudah hampir pukul 12.30 malam. Entah kenapa, tiba-tiba motosikal Jamal tidak boleh bergerak. Jamal cuba memeriksa tetapi tidak tahu di mana silapnya. Dia pun membuat keputusan untuk meninggalkan saja motosikalnya di situ dan akan kembali lagi keesokan harinya. Terpaksalah Jamal dan sepupunya berjalan kaki untuk pulang ke rumah. Nasib baiklah rumah Jamal hanya sekitar 20 minit perjalanan. Mereka pun mulakan perjalanan. Sepanjang perjalanan, mereka pun berbual dan bergurau senda. Tanpa disedari, mereka sudah masuk ke satu lorong yang sangat sunyi sepi. Kiri dan kanan adalah tempat perkuburan. Dan mereka hanya ditemani sinar dari beberapa lampu di lorong itu dan juga dari sinar bulan pada malam itu. Tiba-tiba, sepupu Jamal sudah mula merasa resah. Dia berjalan begitu rapat dengan Jamal. Fahamlah Jamal bahawa sepupunya sedang dalam ketakutan. Jamal tiba-tiba terbayang kisah-kisah seram para penduduk kampung yang mengatakan bahawa tempat itu memang banyak penampakan. Dia tiba-tiba meremang. Tidak lama kemudian, tiba-tiba mereka terdengar bunyi ranting yang patah, seolah-olah ada orang yang berjalan di situ. Sudah larut malam, mana ada orang yang ingin berjalan di tengah-tengah perkuburan, bisik hati Jamal. Tiba-tiba mereka terdengar sesuatu. Mereka pun berpandangan sesama sendiri. Pada masa yang sama, mereka terhidu sesuatu yang sangat busuk seperti bangkai. Sepupu Jamal kemudian menepis-nepis dan menggosok-gosok tengkuknya. Sepupu Jamal mengatakan bahawa dia terasa tengkuknya seperti ditiup oleh sesuatu. Ketika itulah Jamal cuba menoleh ke arah sepupunya. Jamal melihat ada satu sosok pocong sedang melompat-lompat mengiringi mereka. Dan makhluk itu berdiri betul-betul di sebelah sepupu Jamal.
Jantung Jamal sudah mula berdegup dengan sangat pantas. Mahu saja dia terus memecut berlari meninggalkan tempat itu. Tetapi dia cuba menahan rasa takutnya. Ketika itulah sepupu Jamal seolah-olah sudah merasakan sesuatu. Dia memberi isyarat kepada Jamal dan kedua-duanya lari lintang pukang sepantas mungkin hingga sampai ke halaman rumah Jamal. Apa yang menyeramkan mereka adalah ketika mereka sedang berlari, mereka seperti diekori oleh suara hilayan yang sangat menyeramkan. Sampai saja di hadapan pintu rumah, Nenek Jamal sudah menunggu mereka di depan pintu. Nenek Jamal pun menyuruh mereka cepat-cepat masuk dan mengambil wuduk. Pada malam itu, Jamal mengajak sepupunya untuk tidur saja di bilik Jamal. Walaupun kedua-duanya masih lagi trauma dengan apa yang terjadi, oleh kerana kepenatan, kedua-duanya pun terlelap. Tiba-tiba, Jamal dibangunkan oleh sesuatu bunyi. Dia menyangka sepupunya tidur berdengkur dengan suara yang agak kuat dan garau. Jamal pun membuka matanya. Dalam samar-samar lampu kecil di biliknya, Jamal dapat melihat sepupunya sedang berbaring membelakangkan Jamal. Tetapi yang anehnya, suara garau itu datang dari arah belakang Jamal. Jamal mula merasa ada sesuatu yang sangat dekat dengan tubuhnya. Ketika suara garau itu kedengaran di belakangnya, tengkuk Jamal seperti ada angin, seolah-olah seseorang sedang bernafas atau meniup-niup tengkuknya. Tanpa berlengah, Jamal terus melompat dan membuka suis lampu. Ketika itu, sepupu Jamal pun tersadar. Jamal pun memberitahu apa yang terjadi. Rupa-rupanya sebelum bilik itu diterangi dengan lampu, dalam beberapa saat Jamal dapat melihat ada pocong yang terbaring di sebelah tempat tidurnya. Tetapi sosok itu terus hilang bila dia menyalakan lampu bilik. Rupa-rupanya ketika Jamal diganggu, sepupunya juga tidak tidur ketika itu. Dia mendengar suara garau yang dikatakan oleh Jamal. Cuma dia seperti terkaku, takut hingga tidak dapat menggerakkan tubuhnya. Sepupu Jamal juga memberitahunya bahawa sebelum itu kakinya seperti digaruk-garuk atau digeletik oleh sesuatu dan kemudian selimutnya ditarik perlahan-lahan. Akhirnya Jamal dan sepupunya tidak dapat tidur pada malam itu hinggalah ke subuh. Keesokan harinya, mereka pun memberitahu ahli keluarga. Rupa-rupanya pada malam itu, ketika Nenek Jamal membuka pintu, neneknya melihat ada pocong dan pontianak sedang mengekori Jamal dan sepupunya ketika mereka sedang berlari menuju ke pintu rumah. Sebab itu, nenek menyuruh mereka cepat-cepat masuk dan mengambil wuduk. Begitulah pengalaman yang tidak dapat dilupakan oleh Jamal dan sepupunya. Bagaimana? Anda percaya? Menurut Ati, kisah ini memang sangat menyeramkan. Dan ketika Ati menceritakan kisah ini, ada beberapa hal yang pelik terjadi. Salah satu daripadanya, Ati merasa ada sesuatu yang berdiri betul-betul di belakang Ati, seolah ingin memberitahu Ati akan kewujudannya. Selain itu, ketika menceritakan kisah ini, ada sesuatu bau yang agak pelik terhidu oleh Ati. Apapun, Ati berharap semua terhibur dengan kisah yang Ati ceritakan kali ini. Terima kasih Ati ucapkan pada anda yang masih terus menyokong channel ini. Pada anda yang sudah mengirimkan kisah-kisah seram anda, insya-Allah Ati akan bacakan satu persatu. Jika anda menyukai konten kali ini, sila like dan share. Sehingga berjumpa lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum.